Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA memberi jaminan bekalan keperluan bahan mentah, sayuran dan kelapa mencukupi menjelang bulan puasa dan perayaan Aidilfitri nanti. FAMA juga sudah membuat persiapan rapi bagi memastikan bekalan mencukupi untuk memenuhi permintaan tinggi. Pengerusi FAMA Ishak Ismail berkata, masalah kekurangan cili yang berlaku sebelum ini hanyalah disebabkan hujung musim, tetapi kini ia sudah kembali seperti biasa. Begitu juga bekalan telur ayam yang kembali pulih. Katanya sebanyak 30 tan bekalan kelapa dari Pulau Papabak, Sabah juga dibawa masuk ke Semenanjung setiap bulan sejak tahun lalu. Kelapa daripada Sabah, daripada Pulau Papabak, kita dah bawa masuk ke Semenanjung Malaysia untuk menambah bekalan. Dan juga ayam, kita rasa tidak ada masalah. Ingat, harga ayam sekarang ini pun agak terkawal juga. Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan kerja dan penyampaian geran insentif karavan tani sempena Penang Farma Fest 2019 di Seberang Jaya. Pada program itu, beliau turut menyampaikan geran insentif bernilai lebih RM19,000 kepada usahawan karavan tani yang menjual aiskrim dan dadih bagi menaik taraf trak perniagaan mereka.